Selamat pagi, Uma. Kamu akan menyertai pertandingan nyanyian. Apakah perasaan kamu? Saya merasa sangat gembira. Kenapa? Karena saya suka menyanyi. Kamu menyanyi sejak tahun apa? Tahun 5. Uma, selamat maju jaya. Selamat pagi. Hari ini kami berada di Karnival Pendidikan Madani. Karnival ini dijalankan di PPD Dampin. 大家好，今天我们来到了淡边县教育局，我们感到非常荣幸，因为可以在这里进行现场报道。Banyak murid berada di sini untuk menyertai pertandingan. 此外，这里还有许多的小吃摊位，例如 Milo、炸鸡和热狗。Terdapat juga agensi seperti Bomba dan Polis yang membuat pameran di sini. 我们走走看看吧。Hari ini ialah hari kedua Karnival Pendidikan Madani. 今天是嘉年华的第二天。今天没有买乐多，但是有 Maggie 车。Kami dapat menikmati nasi goreng secara percuma. Karnival ini sangat menarik. 很多学前班的小朋友来比赛呢。Kamu. Enam. Apakah model ini?Land baby girl. Okay, terima kasih. Terima kasih. Sini, apakah tajuk cerita kamu? Singa yang sombong. Apakah perasaan kamu selepas sudah menyertai pertandingan bercerita? Saya berasa lega. Terima kasih. Sama-sama.
我们的报道结束。Sekian, terima kasih. Bye bye.